Mày đứng đi. Tại đi chút. À đó. Biar ni, nanti yang bawa barang nak balik lah ya. Eh, sedar yang aku rasa semua macam okey je. Bawa no. Baik, Captain dah boleh pergi dah aku rasa tu. Kita boleh pergi dah tu. Ha, dah boleh pergi dah. Tak sabar lah nak balik kaya ni. Bismillah. Ha, okey. Few minutes later. Biar ni, pelak kat rumah hantu tu lah. Sekon kau apa? Aduh, sis aircon aku lupa tutup ah. Oh, habis je nak. Alamak. Captain. Kita dah kat Pening dah tau. Dah kat Pening dah sekarang ni. Tak sikit logo. Lupa lah aku. Kena back lantern. Kena. Yang ni tau. Mana? You know, ada rumah tu air tu semua dia tutup. Later that same evening. Hai, kami pelajar dari Politeknik Banting Selangor ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. En, you boleh lupa nak tutup suis dekat rumah ya kelak eh. Abah jangan lupa tutup pintu, tutup elektrik sebelum abah balik raya no. Bye. Bye.